So hari ni kita mau masak apa? Zara buat eh. Zara ke apa? Ya. Yo Allah, Zara buat. Ini dah Zara. Thank you lah Zara. Content. Content lah kita kena content. Wow, Bella. Yes. Bella lah line up baru lah hari ni. Finally line up baru. Tak, Zara masak ni cakap. I make banana chocolate. Hey. So, welcome back. Aisyah, mana tu? Kami ikan semua tak betul. Okay. It's really good. I'm not trying to be biased, but it's really good. So hari ni kita makan tu tak apa. Eh, hey, aku pun pandai masak lah. Aku saja eh. Aku tak boleh semayang dah. Aduh. Ya, tuan rumah, tuan rumah. Ah, inilah tuan rumah. Tak payahlah duduk depan. Kita nak tengok hari ni macam biasa. Eh, tak boleh. Nak buat apa? Kita nak tengok apa menu hari ni. Oh, nak pergi duduk depan ke? Tak payah cakap. Hei, mestilah sedap ni. Ya Allah. Yang pentingnya bihun goreng aku tak nak sayur ada. Thank you. Telah elu dah ni. Oh, sedapnya. Ah, okay. Oh, you go. Asyik nak apa? Beli wedik masih. Asyik nak apa? Dia tengah nak share tu. Kau nak share ke tak, sis? Zara, cepatlah. Kita nak makan banana cake, Zara. Cepat, biar dia nak makan. Dia tu semua dia nak kan? Apa boleh? Sebulan. Eh, kita share lah. Sharing is caring. Ah, kita nak makan banana layar dulu. Syah nak apa lagi, Syah? Ya Allah, Syah. Syah nak apa lagi? Bella, sedap Bella? Wow. Balik. Okay, bye.